Assalamualaikum dan selamat tahun baru 2021. Terima kasih kepada semua subscribers and year kerana membantu kita mencapai tahap 100,000 subscriber. Terbaik. Okey, sebagai hadiah akhirnya, kita nak bincang pasal satu kereta yang dipuji melambung oleh ramai reviewer, iaitu Proton X50. So, macam mana montaj kita? Awak tengok terus, mesti teringin nak pergi beli kan? Ha, okay. Jadi, kita mulakan dengan adakah bentuk Proton X50 ni. Jadi, Proton X50 ni adalah sebuah crossover segmen B. Ini bukan full SUV, ianya sebuah crossover. Dan ianya satu crossover yang dikatakan telah menawarkan satu yang menarik juga. Dari segi reka bentuk pun, ianya satu reka bentuk yang modern. Saya rasa berbanding dengan X70, reka bentuk ini lebih koheren dan lebih cantik secara keseluruhannya. Tak ada angle-angle yang terlalu pelik lah. Kalau ada pun benda yang saya tak berkenan sikit kereta ni, iaitu dekat C-pillar dia, bila dia tingkap naik ke belakang ke tu, dia macam jongkit ke atas tu, yang itu saya kurang faham sikit. Tapi itu memang elemen yang sama yang kita nampak keluar juga dekat Volvo XC40 kan. So mungkin itu Geely Volvo punya design language common thread yang dia bawa untuk dia punya semua produk, mungkin, saya tak tahu. Tapi daripada depan ni kita tengok, of course kita faham Proton X50 ni ialah sebuah rebadge lah. Jadi perubahan yang dilakukan sebenarnya untuk kereta ni banyak juga, sebab Proton yang menghasilkan versi panduan sebelah kanan ni, right-hander conversion dilakukan oleh Proton. So dia punya engineering dia banyak juga, tapi dekat sebahagian luar dia punya nampak macam rebadge lah. So perubahan yang utama ialah of course dia punya grill tu, dengan ada logo Proton dekat belah dalam, logo Proton, dan perubahan daripada corak ala China kepada inilah titik peluang petang ni, ataupun Infinity Weave seperti digelar oleh Proton. Kat depan ni apa yang saya rasa terlalu over sikit ialah spoiler yang double deck tu. Pada saya, kereta ni dah punya banyak ciri-ciri yang agak kuat lah dari segi reka bentuk di bahagian depan, dan terutama sekali bila kita tengok underbreather ni dah ada banyak horizontal slat ni, bila tambah ni lagi, ia sebenarnya pada saya lah dia tak menambahkan lagi apa-apa pada elemen design kereta ni, cuma nampaknya lebih busy, macam dia trying too hard lah little bit. Jom kita ke tepi pula. Dari tepi saya rasa bahagian depan ni pun maybe a little bit too busy lah dekat sini. This intersection ni macam-macam banyak-banyak sikit elemen yang ada dekat situ. Dan benda-benda macam ni sebenarnya pada saya ialah symptomatic kepada mindset saya rasa designers untuk X50 ni semasa mereka reka bentuk kereta. Dan ini menjurus kepada ini. Ini saya tak berapa berkenan, sebab bukan apa. Pada saya, they could have done it differently. Mungkin dia naik macam biasa je, nampak lebih coherent. Tapi apa yang mereka telah lakukan atau mereka telah pilih ialah untuk memberi kereta ni karakter dengan menghasilkan ataupun mereka bentuk satu tingkap belakang yang unik begini. And to me, that is just being done for the sake of just nak bagi kereta tu karakter. Dia tidak menambah kepada coherence, whole design. Sebab kalau kita tengok, keseluruhan kereta ni nampak semua terletak elok, tapi ada setengah-setengah benda yang dia macam tambah just to make it look interesting. Pada saya lah, view yang paling coherent untuk kereta Proton X50 ni ialah daripada belakang, rear 3/4. Di mana daripada belakang rear 3/4 ni kita nampak segala benda berfungsi ataupun dia berkawan dengan elok lah. Walaupun saya rasa mungkin bawah diffuser look ni sedikit over, again ada elemen-elemen sedikit over juga. Dan of course 4 exhaust for kereta 1.5 liter, clearly that is keputusan untuk menjadikan kereta ni nampak sporty lah dan tidak memerlukan 4 exhaust. Jadi mana satu awak punya pandangan pilihan untuk Proton X50 ni, daripada depan, belakang, ataupun daripada tepi, ataupun daripada mana? Boleh letakkan dekat komen kat bawah ni, dan jom kita tengok dalam pula. Bila kita mula memandu Proton X50 ni, of course benda yang paling penting lah ialah macam mana dia punya driving position tu okey ke tidak lah kan. Dan saya rasa driving position dia untuk saya lah, saya rasa kurang selesa sikit, sebab dia punya under tie support ni pendek. Jadi dalam perjalanan jauh saya rasa cepat sikit penat lah dengan kereta ni. Dan juga dia punya steering ni offset sikit ke kiri, dia tak betul-betul center dalam proses transformation daripada left hand drive ke right hand drive tu. Something dia terpaksa sengitkan sikit lah, saya tak tahu kenapa. Mungkin ada fuse box ke apa kat bawah ni yang tak boleh dia ubahkan, dia menyebabkan dia sikit dan lari. Jadi steering yang lari
sikit tak betul sentence. Sebenarnya banyak kereta yang suffer dengan benda ni. Tapi saya rasa saya punya isu yang paling utama sekali ialah kereta ni dia punya satu, dia punya apa nama ni, seat bawah ni rendah, pendek. Jadi saya kalau nak turun rendah habis, penatlah, cepat penat kat sini. Dan satu lagi, bila saya dah ke belakang habis, saya tak dapat capai kat sini, nampak ni kan. Saya tak boleh nak selesa macam mana, saya nak kena tolak ke depan sikit baru saya boleh capai. Dan bila saya tolak ke depan sikit, lagilah peha saya ni naik jauh daripada kursi ni. Ini menyebabkan dia kurang selesa lah. Kalau saya nak naikkan kursi ni bagi tinggi, boleh, tapi kedudukan tu kurang selesa untuk saya lah. Saya rasa kurang selesa duduk tinggi begini. Itu yang pertama sekali lah. Dari segi pemanduan lain, enjin 1.5 liter 3 silinder turbo ni sebenarnya tak ada isu lah tentang dia punya power output ke apa ke. Cuma power delivery tu memang ada kena tunggu sikit lah kalau kita kat low RPM. Kalau kita maintain dekat dalam lebih kurang dalam 3000 RPM tu, then it's okay, the engine is on the boil. So cara dia ialah tolak pergi ke manual dan hold dia dekat lebih kurang dalam 2500-3000 RPM, then it's okay. Nah, cuma kena ingat lah, bila kita memandu kereta ni, dan mana-mana pun kereta turbo yang kalau kita memandu, kalau siapa yang biasa pakai kereta turbo dia akan tahu, bila kita bawa relax kereta tu, dia punya penggunaan bahan api dia okey lah kadar, boleh kita terima lah. Tapi bila kita pandu laju, terutama sekali macam sekarang saya ada dekat sports boat ini, memang bila kita memandu secara, memang dia kira makan minyak lah. Cara memandu begitu memang menyebabkan kereta ni makan minyak. Because yalah, bila kita perah macam tu, engine assume kita akan memerlukan power maksimum. Jadi dia generate maksimum power, dan itu memerlukan minyak yang lebih banyak. Selain daripada tu, kita cerita pasal reka bentuk kabin lah. Reka bentuk kabin X50 ni saya rasa lebih coherent daripada yang X70. Saya rasa lebih cantik lagi lah, saya rasa nampak lebih kemas. Terutama sekali saya suka ciri aircon vent sebelah kiri dan kanan ni lah. Aircon vent tengah ni kurang berjaya pada saya lah. Ini kerana mereka paksa letak skrin ni di atas. Jadi kedudukan skrin di atas ni merupakan satu kompromi yang besar lah untuk kebanyakan syarikat kereta. Saya rasa lah kenapa dia letak kat atas ni, pasal senang kan, dia jadi bolt on punya item. Di kat bawah wiring apa semua tak payah tukar, ada connector je. Kalau dia letak kat tengah-tengah ni dan nak tukar macam-macam, setiap kali dia nak tukar screen. So juga dekat sini masalahnya, bila screen duduk kat atas, ialah aircon vent kat bawah. Aircon vent kat bawah ni jarang optimum lah, jarang dia optimum dapat menghasilkan keselesaan untuk orang belakang. Tapi tak apa, yang ni pasal kat belakang pun ada aircon vent, so it's not really an issue lah. Yang ni sekarang ni dia duduk kat atas ni, I guess it's fine lah. Satu lagi ni, dashboard warna merah ni, kemasan warna merah di atas dashboard ni. Saya memang tak suka kemasan hitam semua. Jadi ini adalah satu perubahan yang positif. Cuma warna merah tu lah, warna merah tu pada saya mungkin tak ramai orang boleh suka. Rasanya satu warna yang sangat kuat . Jadi kalau mereka-mereka yang mahukan dua tone, tapi dia orang tak nak warna macam ni dan sukar sikit lah, sebab saya rasa ramai orang akan suka dua tone yang mungkin brown ataupun beige ataupun cream. And dari segi reka bentuk tengah ni, very simple, nice and clean, tak ada apa switch. Cuma kat sini ada volume punya switch, minus dan plus, dan ini screen punya switch lah untuk tukarkan jadi clock ataupun nak tunjuk screen display. Kat bawah ni untuk aircon, senang mudah, dua tombol, single zone, climate control, kita tekan auto, dia akan pilih suhu lah. Kita pilih suhu, dia akan kawalkan kelajuan aircon. Dia punya voice command dengan map dia, navigation dia. Navigation kali ni lebih bagus, kita cubakan benda ni lah 2-3 kali dan kita nampak dia punya routing dia lah, dia pandai, lebih pandai lagi lah untuk reroute. Kalau tak silap saya, yang dulu tu routing dia bila kita lepas sempal lambat sikit dia nak tangkap balik. Yang ni agak cepat sikit dan dia punya map pun nampak macam okey lah. Dan bagus ni bila dia kat sini, dia keluar melalui sound system dan ianya lebih mungkin lebih bagus, mudah lah nampak kat sini semua kan. Ruang kabin, saya rasa kereta ni dia di segmen B . Saya kalau duduk kat belakang, saya rasa saya dah cuba dah duduk kat belakang, memang ruang lutut semua tak ada masalah. Cuma ruang bumbung tu dia sloping sikit . Dan juga ada sunroof . So sebenarnya bumbung tu rendah, tapi dekat belakang last minute sikit diangkat balik, jadi kita tak berasa lah, tak berasa sangat. Ada lagi dua jari tak silap saya kat belakang tu kalau saya duduk lah. Bahan-bahan yang digunakan pula juga agak bagus juga. So this is typical of segment B. Plastik keras ni, plastik lembut ni hanya untuk depan lah, untuk penumpang belakang tak dapat plastik lembut lah, dapat plastik keras lah. Pemanduan dia
Kereta ni dah memang diberi sentuhan oleh Proton lah. So dia punya pemanduan dia saya rasa lebih baik daripada X70. Di mana yang ni dia punya dan of course kereta ni juga lebih rendah daripada X70 lah. It's a crossover rather than a full blown SUV. So memang kita expect dia punya handling lebih bagus daripada X70 lah. Secara keseluruhannya handling dia predictable. Kita bawa naik ke Genting pun kita boleh push dia agak quite hard juga. Dia punya vice dia macam biasa lah, kelemahan macam biasa kereta front wheel drive ni ialah bila masuk corner terlalu laju, the power out terlalu awal, dia akan understeer. So itu dia punya normal problem, which is okay, fine by me. Dia punya understeer tu pun taklah terlalu awal sangat untuk kereta yang besar macam ni. Sungguh boleh diterima pakai lah. Juga bila kereta ni kita tengok kan, kita bawa, lepas tu dia katalah understeer, now nose dia pergi wide, kita tuck in je, kita lepaskan minyak, the nose akan tuck in, dan dia tuck in pun gentle dan predictable. Mungkin kalau boleh saya nak rasa dia tuck in cepat sikit, tapi this quite acceptable lah untuk kereta crossover yang besar macam ni, dengan memang bias for comfort lah. Ui, ada kereta tengah testing tu kat belakang, Proton. Iris dengan Persoda tengah testing. Cantik tak empangan Sungai Selangor yang tak tercemar ni? So anyway, Proton X50 ni kan, sukalah kalau awak review kereta ni kan, awak nak kata awak tak suka. Dan sebab utama kenapa kita sukar untuk tak suka ialah sebab harga dia lah. Dengan RM105,000 anda dah dapat flagship punya version, dan dengan flagship punya version ni kita sudah dapat panoramic sunroof, kita dapat adaptive cruise control, 6 airbag dan semua safety suite yang ada ditawarkan, kita semua ada dalam ni. Dan juga kita dapat enjin 3 silinder turbo yang terbaru daripada kumpulan Geely Volvo. Kalau ada benda yang saya rasa saya nak komen tak apa berkenan sikit, selain daripada apa yang saya cakap tadi, ialah dia punya sistem adaptive cruise control tu masa saya memandu, dia macam tersenggut-senggut tau, dia macam tak berapa smooth. Itu saya rasa berbeza sikit, mungkin saya sendiri bayangkan ataupun mungkin dia rasa berbeza sikit daripada sistem adaptive cruise control yang ada pada X70. Tak tahu kenapa, tapi bagusnya because dia pakai radar cruise control, dia juga kawalkan brake juga. So that means bila kita turun bukit Cerun pun, sebagai contoh kalau kita turun daripada Genting Sempah, kita set lah betul-betul lepas terowong tu kan, dia turun curam kan, saya selalu set kat dalam 70 km/jam, dan dia akan kekalkan kelajuan tu. Tapi bila cara dia nak kekalkan kelajuan tu, mungkin sebab dia engine turbo, bila dia downshift pun kereta tu engine braking dia kurang, jadi dia kena brake. So bila dia break tu, dia break dia punya cycle dia macam break, lepas, break, lepas. So dia tunjuk-genjuk sikit lah. Itu satu benda yang saya nak komplain lah kalau saya nak kata saya tak suka pasal kereta ni. Dan kalau kita tengok kereta ni memang dia sedang mengganggu pasaran segmen B crossover dan juga segmen C crossover dengan harga yang begitu rendah. Harapan saya ialah syarikat-syarikat lain akan cuba untuk menandingi harga dan juga spesifikasi, dan saya juga harap pihak kerajaan memikirkan secara keseluruhan kesihatan ekosistem industri automotif bagi membolehkan kita semua menikmati kereta-kereta yang begini, iaitu kereta-kereta yang mempunyai teknologi yang terkini pada harga yang kompetitif. Okey, itu dia review pertama kita untuk tahun 2021. Saya berharap tahun 2021 lebih baik sikitlah daripada tahun 2020, dan kita tak payah berkurung sangat kat dalam rumah. Sebab kita pun semua dah semak, dan semua resepi kita dah try, segala mak nenek skill kita dah cuba nak buat. Jadi tahun depan ni kita nak relax-relax sikit. So harap-harap kawan-kawan semua akan lebih ramai datang dan subscribe kepada channel kita. Kalau dah tengok video ni berkenan, tekan butang like dan kongsilah. Kok ada kawan-kawan, mesti ada ramai kawan-kawan yang berkenan dengan X50 ni kan. Boleh kongsikan pendapat kita dengan mereka. Kita jumpa lagi.